Makan dulu. Okay, alright. Pandai. Makan dulu. Okay, just relax. Okay. Now sekarang abang dah jinak tangan. Bagi dia tangan. You jangan buat apa ya. Makan dulu. Okay. Tengok. I panggil group 2, dia dengar. Dia sendiri naik tengok. Tadi ada sini punya. Okay bang, you kasih burung makan. Buka macam ni. Yes. Okay, you boleh main whatever. Angkat tangan naik.